Kita selalu sangat nampakkan tajuk-tajuk berita pasal guru yang burnout. Beban kerja admin lah, tekanan dari macam-macam pihak, sampailah rasa macam terpesong dari misi utama nak mendidik. Hari ni, jom kita selami betul-betul apa punca sebenar di sebalik isu ni. Tekanan yang meletakkan guru-guru kita betul-betul di hujung tanduk. Mesti pernah kan, ada je video cikgu hilang sabar dalam kelas, tengah marah-marah murid ataupun mungkin tengah mengeluh pasal kerja dia yang banyak. Lepas tu, sekejap je dah viral. Beribu-ribu komen. Dan ialah secara automatik reaksi pertama kita mesti terkejut kan. Kita terus cakap, eh kenapa cikgu ni garang sangat? Ataupun tak profesional langsung. Cepat sangat kita nak hukum individu tu hanya berdasarkan satu klip video yang pendek. Ha, persoalan inilah yang kita nak rungkai sama-sama. Betul ke ini cuma pasal seorang guru yang bermasalah atau apa yang kita nampak tu sebenarnya cuma puncak iceberg, simptom kepada satu masalah sistemik yang jauh lebih besar dalam dunia perguruan. Okey, jom kita mulakan dengan isu yang paling selalu orang sebut, beban tugas guru. Tapi kan, puncanya mungkin bukan macam yang kita selalu fikirkan. Cuba dengar betul-betul petikan ni. Ia sebenarnya mengubah terus cara kita pandang masalah ni. Isu dia bukan semata-mata sebab cikgu kerja banyak jam, tapi sebab jenis kerja yang diorang terpaksa buat tu salah. Tengok perbandingan ni. Sebelah kiri tugas hakiki seorang pendidik, rancang kelas yang kreatif, fokus pada murid. Sebelah kanan pula tugas macam kerani data, tak habis-habis isi maklumat dalam sistem macam SPS dan APDM. Realitinya sekarang, guru tersepit kat tengah-tengah. Dan kerja-kerja kerani inilah yang makin hari makin mencuri masa diorang daripada jadi pendidik yang sebenar. Dan ini harga yang perlu dibayar. Secara purata, seorang guru hilang hampir 10 jam seminggu hanya untuk buat kerja-kerja admin dan kerani. Cuba bayangkan, apa yang cikgu tu boleh buat dengan 10 jam ekstra tu untuk anak-anak kita dalam kelas? Banyak kan? Dan masalah kerja salah ni, dia tak datang sorang-sorang keadaan jadi lagi teruk sebab tekanan tu datang dari keliling dari segenap arah kita boleh panggil ni tekanan 360 darjah dari atas pihak pentadbir push untuk capai KPI dari tepi ibu bapa yang aktif 24 jam dalam grup WhatsApp kelas dan semestinya dari depan para pelajar itu sendiri yang datang dengan macam-macam isu disiplin dan sosial yang makin kompleks jadi jom kita patah balik pada video cikgu marah yang viral tadi tu. Bila kita dah faham pasal tekanan 360 darjah ni, kita akan nampak benda ni dari sudut yang berbeza. Ia bukan lagi pasal kegagalan peribadi seorang guru tapi ia adalah simptom burnout, keletihan melampau yang puncanya datang dari sistem itu sendiri. Dengan semua cabaran ni, kita selalu dengar orang sebut perkataan professionalism. Cikgu kena professional. Tapi apa sebenarnya maksud profesional tu dalam konteks seorang guru? Okey, pertama sekali kita kena faham asas dia. Bila kita sebut profession perguruan, ia bukan sekadar satu pekerjaan biasa. Ia adalah satu bidang kepakaran yang ada standardnya tinggi, perlukan latihan khas dan ada kod etika yang ketat untuk dipatuhi. Profesionalism pula. Ha, ini adalah macam mana seorang profesional tu menunjukkan ciri-ciri, skill dan nilai-nilai itu -nilai dalam kerja di hari-hari. Ia merangkumi kualiti ilmu, cara dia mengajar dan paling penting, sasyah atau etika dia. Profesionalisme guru ni sebenarnya berdiri atas tiga teras utama. Pertama, ilmu. Maksudnya penguasaan subjek yang dia ajar. Kedua, pedagogi iaitu seni dan kemahiran mengajar itu sendiri. Dan ketiga, sahsiah yang merangkumi etika dan kepribadian yang baik. Ketiga-tiga ni kena ada dan seimbang. So, kenapa semua ni penting? Kenapa kita kena peduli pasal kerja salah, burnout dan profesionalism ni? Sebabnya, pertaruhan dia sangat besar. Ia melibatkan matlamat utama pendidikan negara kita. Matlamat falsafah pendidikan kebangsaan kita ni sangatlah murni. Ia nak sistem pendidikan kita ni lahirkan insan seimbang, seimbang dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani. Dan tugas yang maha berat ni diletakkan sepenuhnya di atas bahu para guru. Ha, dekat sinilah percanggahan paling besar berlaku. Kita harapkan seorang guru yang dah tertekan, yang dah penat dengan kerja-kerja bukan mengajar, yang dah burn out untuk jadi contoh dan acuan kepada seorang insan seimbang. Macam mana tu? Ia satu permintaan yang hampir mustahil untuk dipenuhi. Jadi, ini adalah mesej paling penting yang kita kena faham. Menjaga kesihatan mental dan kesejahteraan guru bukan lagi isu kebajikan atau sebab kita kesian pada mereka. Tidak, ia dah jadi satu prasyarat, satu syarat wajib kalau kita betul-betul serius nak jayakan cita-cita murni falsafah pendidikan negara kita. Jadi Sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk direnungkan. Kalau kita semua setuju yang guru ni adalah teras tulang belakang sistem pendidikan kita, persoalannya adakah kita sebagai sebuah masyarakat, baik pentadbir, ibu bapa maupun pembuat dasar, dah buat secukupnya untuk menjaga dan mengukuhkan teras ini? Fikir-fikirkanlah.